Apa pegangkan? Apa pegangkan? Pegangkan aja tadi, Dek. Ibu nak ambil gambar. Cepat, Dek. Di dalam apa? Tok Amsyah, kakak. Nani dah. Sama-sama. Nani sama-sama. Sama-sama ngapa? Ah, ya. Eh, sabar, wei. Tu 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 tu. Ni Nani, Nani lah. Nani tadi lika. Taklah boleh wash. Boleh wash. Cepat, Nani. Ha. Nak pula, nak pula, nak pula. Tak ada. Tu pada ibu. Ni, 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 nak. Pada ibu. Abang nak pinya mana? Abang nak pinya mana? Ni, ada lagi. Ni, kakak pula. Abang nak pinya mana? Tengok, tengok kakak bagi. Gani! Gani! Ni, ni, anak dia ni. Macam mana dia dapat keluar? Baby dia, baby dia. Macam mana dia dapat keluar? Ah, jom, jom, jom. Macam boleh jadi masuk. Jangan takut-takut. Nanti gini dia nampak. Jom ni bagi lagi. Macam Syah. Okay. Dengan apa? Apa dia nak lagi? Alah jatuh. Apa ni apa? Nenek nak lagi. Nenek, nenek, nenek. Nani pagi. Sabar, abang ambil ni. Dekat ni buang takut lah. Tak payah. Abang simpan. Tangan bawah sikit. Nani nak bagi, Nani nak bagi. Nani, Nani. Nani berani kan? Sini, sini. Dengan Nani, dengan Nani. Nani jangan lari. Dia tak makan. Eh, dia gigit abang lah. Dek, jangan nak maju. Gendilah, mari gigit. Dek, jangan lari.